Okey, ini adalah video untuk sambungan daripada video yang asal Polygon. Sebab di dalam video yang asal tu kita tak nampak kita punya polygon yang saya lukis. Di sini saya akan buat kembali dia punya kaedah melukis polygon supaya nampak jelas macam mana kita nak lukis polygon. Okey, kita akan masuk dulu polygon yang bersisi 5 dan kita akan masuk yang seterusnya untuk bersisi 6. Okey, kita mulakan dengan polygon bersisi 5 dulu. Apa yang kita boleh buat untuk bagi arahan kepada AutoCAD untuk buat polygon adalah kita bagi dia short command adalah POL untuk polygon, kemudian kita enter. Kemudian dia minta enter number of side. Okey. Number of side ni adalah bilangan sisi polygon tersebut. Kita masukkan 5. Okey, di sini kita bagi 5 side. Dan kita enter. Kemudian dia nak specify center of polygon. Di mana pusat polygon yang kita nak. Okey, kita nak buat di sini. Kita tekan je di sini sebab kita nak pusat polygon tu di sini. Kita tekan. Kemudian dia minta inscribe in circle atau circumscribe about cycle. Ini maksud dia adalah terterap di dalam, kalau dalam bahasa Melayu dia, atau di luar bulatan. Inscribe ni adalah di dalam dan circumscribe ni adalah di luar. Apa beza inscribe dan circumscribe? Nanti saya akan bagi tahu beza dia. Kita akan tengok gambar beza antara inscribe dan circumscribe. Kita masuk inscribe dulu. Okay, kita ambil I, inscribe. Kemudian kita enter. Kemudian kita tak payah masukkan radius. Kita klik je, kita tarik je dulu. Okay, ini adalah inscribe. Okay, kita tekan. Ini adalah inscribe. Kita masuk yang kedua pula. Macam mana dia katakan inscribe? Kalau kita nak tengok inscribe ni, kita masukkan bulatan. Contoh kita buat circle, C, enter. Kita ambil pusat polygon, kita tarik ke bucu polygon. Ini bermaksud objek polygon yang kita lukis tadi berada dalam bulatan bila kita buat bulatan yang berjejari ke bucu polygon. Okey, kita buat yang kedua pula untuk polygon yang circumscribe. Okey, kita buat polygon, kita escape dulu. Kita masukkan arahan polygon POL, enter. Nombor offside dia 5, enter. Okay, kita ambil di sini untuk center of polygon. Kita klik saja. Kemudian dia minta enter an option. Sama dia inscribe. Inscribe kita dah buat tadi. Ni kita cuba circumscribe pula. Kita ambil C, enter. Kemudian kita tarik. Ini adalah circumscribe. Apa beza dia? Kemudian kita klik. Okey. Sekarang kita akan masukkan bulatan pula. Kita tengok polygon ni berada di mana. Tadi di sini kita letak di bucu. Ini kita letak di sisi. Bila kita tarik bulatan letak di sisi, kita tengok kedudukan polygon tu di mana pula. Okey, escape. Kita masukkan circle, C, enter. Kita ambil pusat polygon dan kita tarik ke sisi polygon. Kita nampak bulatan tu berada dalam polygon. Itu beza terterap di dalam dan terterap di luar bulatan. Inscribe atau circumscribe bila kita buat polygon. Ini adalah polygon yang bersisi 5. Kalau polygon yang bersisi 6, kita masuk kepada polygon yang bersisi 6 pula. Kita cuba lukis polygon yang bersisi 6. Okey, kita escape dulu, kita matikan semua arahan, kita escape pada keyboard. Kemudian kita masukkan arahan kita nak melukis polygon. Untuk kita melukis polygon, arahan ini adalah POL. Dan enter pada spacebar. Kemudian dia minta enter number of side. Kita akan buat 6. Kita masukkan 6. Dan kita enter. Specify center of polygon dan kita letak di sini. Kemudian kita ambil inscribe I, enter. Dan kita tarik. Jadi cursor pada mouse tu dia letak di sisi polygon. Dia berada di sisi polygon. Okey. Ini adalah inscribe. Okey, kita klik. Sebab kita tak bagi dia punya radius, jadi kita klik lah mana-mana. Kalau dia bagi radius, kita masukkan radius polygon tersebut. Ini adalah inscribe. Nak tahu dia inscribe sebab tadi kita tarik melalui bucu. Kita masukkan circle, C, enter. Okay, di sini kita tarik. Ini adalah inscribe. Maksud dia polygon berada di dalam bulatan. Kalau circumscribe atau terterap di luar, kita try di sini pula. Masuk arahan polygon POL, enter. Number offside dia 6, enter. Center dia kita letak di sini.
Kemudian kita tekan circumscribe, C, terterap di luar bulatan, enter. Kita tarik je dulu. Ini kita tengok cursor tu di sisi poligon, bukan di bucu poligon, di sisi poligon. Kita klik. Dan macam mana kita nak tengok dia circumscribe, kita buat circle, C, enter. Kita ambil pusat poligon, kita tarik ke sisi. Maknanya bulatan berada di dalam poligon. Itu sebenarnya apa beza inscribe dan circumscribe untuk kita buat poligon. Okey, itu saja untuk kita macam mana kita nak melukis poligon. Ini adalah kesinambungan daripada video poligon yang pertama, sebab tak nampak perbezaan lukisan yang saya lukis sebab ada sikit masalah teknikal. Jadi saya buat untuk video yang terbaru supaya nampak beza antara 5cc, 6cc dan seterusnya, dan juga apa inscribe dan juga circumscribe untuk kita melukis poligon. Okey, itu saja untuk kali ini. Sekian, terima kasih, jumpa lagi.